sih kena. Aduh. Kelas kita ban ngohok eh. Ha? Pinok kita ban ngohok. Wih. Sial. Oh. Wih. Wih. Pinok tu wih. Oh, apa? Wah. Aduh, saya kena. Aduh. Eh. Woi. Wah. Bangun. Woi, gustar kena. Tegang, guys. Siap, sing kena. Aduh. Nah, pegat. Aduh. Ten pakong ah. Ten pakong. Den. Beh, korodangan nih, guys. Megebran.